Baik, saudara, kualiti udara akibat jerebu yang mula melanda negara sejak 2 minggu lalu kini dilihat agak baik. Walaupun ia semakin baik, ia tidak boleh dipandang ringan dan usaha untuk mengatasi dan mencegahnya daripada terus berlaku perlu diambil. Dan saudara, bagi membincangkan mengenai situasi terkini jerebu dan apa mungkin langkah yang sedang dan akan diambil, bersama kami di studio ketika ini Puan Mashita Darus, beliau merupakan pengarah bahagian udara Jabatan Alam Sekitar JAS. Terima kasih Puan kerana sudi bersama kami. Terima kasih Nondi. Baik, kalau dari awal, kalau Puan boleh kongsikan kepada kami daripada pemantauan JAS sendiri, bagaimana kualiti udara yang ada ketika ini? Terima kasih kepada RTM. Sehingga jam 11 pagi tadi, dapati status kualiti udara semasa adalah lebih baik daripada minggu lepas. Iaitu kebanyakannya pada tahap baik dan juga sederhana. Kecuali satu stesen kita di Seri Aman mengalami tahap tidak sihat. Ini adalah kerana berpunca daripada peningkatan titik panas yang terdapat di Kalimantan. Sekarang masih lagi terdapat peningkatan dari segi titik panas. Ya. Iaitu lebih daripada 400 malam yang kita terima. Dan kita jangkakan dengan keadaan cuaca yang lebih lembap di semenanjung Malaysia ini akan menyebabkan IPU kita lebih baik, ya, iaitu dalam kategori baik dan sederhana. Baik. Kalau mungkin Puan terangkan lebih lanjut mengenai titik panas ini, adakah ia akan terus berlarutan atau bagaimana sebagainya? Daripada maklumat yang kita terima daripada Jabatan Meteorologi Malaysia, kita dapati arah angin sekarang. Kalau 2 hari yang lepas, kita dapati arah angin telah bertukar arah, iaitu daripada barat daya ke timur, yang mana kita tidak mengalami keadaan jerebu dan kualiti udara kita semakin baik. Tapi pada hari ini kita dapati angin daripada barat daya tu bertukar balik ke barat daya dan telah menyebabkan jerebu di kawasan Seri Aman. Dan kita jangkakan keadaan monsun barat daya ini akan berakhir apabila tibanya monsun timur laut. Pada ketika itu akan terdapat lebih banyak hujan yang dijangkakan pada pertengahan bulan 10 Oktober ini. Untuk menunggu Oktober itu satu masa yang agak lama dengan ketidaktentuan ekosistem yang kita ada sekarang. Ya, apa mungkin yang telah ataupun sedang dilakukan oleh pihak JAS dengan kerjasama Jabatan Meteorologi dan agensi yang lain? Dari segi tindakan-tindakan yang telah diambil oleh pihak kerajaan, kebanyakannya adalah mengikut dan juga selaras dengan pelan tindakan jerebu kebangsaan yang mana telah diselaraskan oleh pihak Majlis Keselamatan Negara apabila tiba tahap-tahap tertentu. Ya. Dari segi Jabatan Alam Sekitar sendiri, kita telah pun mengaktifkan pelan pencegahan pemakaran terbuka sejak Februari dan juga kita juga telah mengadakan perintah larangan ke kawasan-kawasan di Lembah Kelang, Melaka dan juga Negeri Sembilan. Ini adalah kawasan panas yang mungkin... Ini adalah kawasan-kawasan yang selalu ditimpa jerebu, lah, dilanda oleh jerebu apabila berlaku kebakaran di Sumatera. Dan biasanya akan mengenai kawasan-kawasan di Lembah Kelang dan juga kawasan-kawasan di Melaka dan juga Negeri Sembilan. Dan kita jangkakan pada masa ini... setakat ini saya rasa keadaan sedikit merosot daripada pemantauan kita kerana angin barat daya telah bertukar. Semalam daripada angin timuran telah bertukar kepada angin barat daya. Tapi sekiranya keadaan ini bertambah lebih buruk, apa mungkin persediaan yang dilakukan jika, oleh JAS? Bertambah buruk, di bawah pelan tindakan jerebu kebangsaan, di mana jika keadaan lebih daripada 3 hari tidak sihat, maka agensi-agensi tertentu seperti Jabatan Meteorologi Malaysia dan juga TUDM, Tentera Udara Diraja Malaysia, di bawah diselaraskan oleh Majlis Keselamatan Negara yang mengarahkan supaya pemilihan awan dilakukan di kawasan-kawasan yang terbabit. Dan pemilihan awan ini juga bergantung kepada keadaan cuaca lah. Dan juga penglihatan. Dan kesesuaian dia sebenarnya. Dan juga kesesuaian. Baik Puan, ada istilah dalam pengukuran indeks jerebu iaitu alert A1. Kalau betul istilah itu alert dipanggil 1A. Begitu, 1A. Mungkin Puan boleh terangkan dengan lebih lanjut. Sebenarnya alert level ini adalah tahap-tahap amaran yang telah kita gubal dalam pelan tindakan jerebu kemasaan untuk tindakan-tindakan agensi tertentu. Dan tindakan-tindakan ini adalah berdasarkan tahap-tahap IPU yang mana tahap 1A adalah apabila keadaan tidak sihat
melebihi 101 sehingga 200. Mm-hmm. Jadi terdapat tahap-tahap yang lain lagi sehinggalah tahap berbahaya iaitu 300, mm-hmm. di mana tindakan-tindakan adalah mengikut pelan tindakan jemput kebangsaan oleh agensi-agensi tertentu. Jadi kita lihat tindakan-tindakan ini bukan saja oleh Jabatan Alam Sekitar tapi juga merangkumi agensi-agensi kerajaan yang lain untuk mengambil tindakan apa yang perlu dilakukan semasa keadaan jerebu pada tahap-tahap IPU tertentu. Baik, untuk sejarah dalam catatan JAS Malaysia ini mencapai tahap kritikal yang sebagaimana? Pada tahun ini kita dapati pada 14 dan 15 September yang lalu, kita dapati stesen pengawasan kualiti udara kita mencatat kualiti tahap tidak sihat melebihi daripada separuh, iaitu 34 stesen mencatat status kualiti tidak sihat. Jadi ini adalah merupakan sejarah selepas tahun kejadian jerebu pada tahun 1998 dan juga 1997. Jadi kita dapati jerebu ini merangkumi boleh katakan keseluruhan kawasan di Malaysia. Masuklah Sabah dan Sarawak. Tahun ini adalah yang terburuk. Baik, kalau kita melihat pembakaran yang berlaku di Kalimantan, dia jerebu ini sebenarnya berlaku saban tahun. Ya. Tetapi adakah hanya kerana pembakaran yang dilakukan di Kalimantan itu satu-satunya punca berlakunya jerebu atau ada punca lain sebenarnya? Sebenarnya kita tengok pada monsun yang berlaku. Apabila berlaku monsun barat daya, kebanyakannya punca jerebu adalah daripada jerebu mutasi sempadan. Kerana telah membawa asap daripada kebakaran di Sumatera dan juga di Kalimantan ke Semenanjung Malaysia dan juga Sabah Sarawak. Tapi apabila masuk monsun timur laut, mungkin juga berlaku jerebu tetapi jarang-jarang. Mungkin disebabkan oleh kebakaran tempatan. Kebakaran hutan, kebakaran tanah gambut dan sebagainya. Hutan tanah gambut di Malaysia ataupun di Sabah dan Sarawak. Ada juga berlaku pada tahun 2014, kita mengalami sedikit kemerosotan kualiti udara di Lembah Kelang disebabkan oleh kebakaran di Pahang pada monsun timur laut. Pada bulan 2 pada ketika itu. Tetapi tahap tu tidaklah sehingga orang kata apa tidak sihat. Berbanding dengan tahap yang kita alami sekarang adalah berpunca kebanyakannya memang daripada titik panas di Kalimantan dan juga Sumatera. Kalau kita bercerita mengenai Malaysia ini sendiri, walaupun mereka sedar kita sedang mengalami jerebu dan sebagainya, masih ada pihak yang melakukan pembakaran terbuka. Kalau Puan ada nasihat ataupun saranan kepada mereka ini? Nasihat saya kepada orang awam supaya tidak melakukan pembakaran terbuka, kerana apabila kita mengalami keadaan jerebu, ini akan menambah burukkan keadaan. Di mana status kualiti udara kita pada ketika ini, pada ketika jerebu adalah tidak sihat. Jika kita membakar akan menyebabkan udara lebih tidak sihat yang membawa bersama segala bahan-bahan pencemar ke dalam udara. Jadi Jabatan Alam Sekitar kita tidak teragak-agak untuk mengambil tindakan kepada siapa yang melakukan pembakaran terbuka, kerana kita telah menguatkuasakan perintah larangan pembakaran terbuka ketika jerebu. Dan juga kita nasihatkan supaya orang awam, orang ramai tamunya yang mengalami masalah kesihatan supaya memakai penutup muka dan hidung untuk mengelakkan jerebu daripada memasuki dalam badan kita. Baik, akhir sekali Puan, jika mereka di luar sana ada ingin perkara ataupun perkara yang ingin mereka mengetahui daripada JAS ini, bagaimana mereka boleh menghubungi pihak JAS itu sendiri? Dari segi data IPU sebenarnya kita telah siarkan di dalam laman web kita setiap jam. Kalau dulu 3 kali sehari, sekarang setiap jam. Dan pihak sekiranya terdapat sebarang kebakaran, bakaran terbuka, bolehlah menghubungi Jabatan Alam Sekitar yang juga boleh digunakan talian awam dan talian hotline 1800 yang ada sentiasa yang kita paparkan. Sangat mudah sebenarnya. Mereka hanya boleh mencari di laman website yang tertentu. Baik, terima kasih.